Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Saudara muslimin, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian, syukur alhamdulillah kita masih lagi berada di permukaan bumi Allah. Apabila sampai masa ketikanya kelak, kita pasti akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Dengan arti kata yang lain, kita hidup di permukaan buminya sekadar menumpang, sekadar menunaikan amanah, tanggungjawab dan kewajipan. Apakah kita berjaya ataupun sebaliknya? Nah, sebab itu matlaman objektif, tujuan Allah menciptakan kita di permukaan buminya sangat jelas. Perhatikan dalam surah Al-Zariyat ayat yang ke-56 juzuk yang ke-27. Allah akan berfirman, a'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yang bermaksud, tidak kuciptakan jin dan manusia. Walaupun dari sudut penciptaan dua golongan makhluk itu berbeza. Pertama, golongan jin Allah menggaibkan daripada penglihatan manusia, tetapi tetap ditaklif, diberi bebanan hukum hakam kepada golongan jin. Nah, yang kedua, golongan al-ins, manusia, makhluk yang zahir, yang kita boleh melihat di antara satu sama lain, kategori manusia. Nah, kembali pada ayat tadi, tidak kuciptakan jin dan manusia illa liya'budun, melainkan mereka itu hendaklah beribadah. Bila kita mengkaji dalam ilmu Nahu al-Musarraf, Allah mendatangkan kalimah liya'budun, lam. Lam di situ bermaksud lamu taukid. Apa maksud lamu taukid? Sungguh-sungguh, benar, betul. Ibarat kata, kalau bahasa kita, kamu jangan main-main. Hendaklah kamu secara serius. Penciptaanku, kata dia Allah kepada golongan jin dan manusia, hendaklah kamu sungguh-sungguh beribadah. Maksud ibadah itu ketundukan, kepatuhan, ketaatan kita kepadanya. Nah, bila kita lihat perbahasan para ulama merujuk kepada hadis Nabi SAW, merujuk kepada qaul, perkataan Nabi, dan juga fi'li, perbuatannya. Bukan bermaksud kita hidup di permukaan bumi ini 24 hours ibadah, ibadah, ibadah khususnya. Contoh, lepas solat, solat, lepas solat, solat, lepas solat baca Quran, lepas baca Quran berzikir, i'tikaf terus menerus di masjid, tidak. Tetapi semua kehidupan kita ni, walaupun hal-hal keduniaan, betul kamu mengikut kaifiat tata cara yang diajar oleh Nabi, maka hal dunia dianggap ibadah. Sebagai contoh, makan, minum, tidur, kehidupan rumah tangga itu urusan duniawi, urusan kita sesama makhluk, sesama insan. Dia bukan hubung kait kita dengan Allah. Kalau salat, baca Quran, berzikir, berdoa, berpuasa, ya, menyaut seruannya, seruan Allah, ibadah khususnya. Nah, kembali kepada contoh tadi, makan. Setiap hari kita makan, pagi, tengah hari, petang, malam. Ibarat kata di pepatah, membujur lalu melintang patah. Kamu kan darah tinggi, contoh kawan kita kata dekat kawan dia, betul lah aku darah tinggi. Kamu kan berpantang, tak boleh makan kambing, betul, pantang, tapi pantang jumpa ubat belakang kira. Yang penting bedar dulu, sapu dulu. Pasal makan tak makan tetap berpenyakit. Alam kepala berpenyakit, lebih baik kita bedar. Subhanallah. Salah tak kita makan selama mana
kulu min thayyibati ma razaqnakum. Makan, kata dia Allah, sesuatu yang baik. Yang baik bermaksud yang halal, lagi bersih. Boleh kita makan. Nah, kita nak mencontohkan tadi hal duniawi, bagaimana ia boleh menjadi ibadah. Yang kehidupan kita tidak sia-sia dunia, bahkan besok di hari akhirat mendapat mardatillah. Contoh, bila kita nak makan, kan Nabi SAW mengajar kepada anak tirinya. Hadis bersumberkan daripada Ummu Salam. Kata dia Nabi dekat anak tirinya, iza akalta fasamillah. Apabila kamu nak makan, ingat, sebut nama Allah, fasamillah. Yang kedua, wakul biyaminik. Makan dengan menggunakan tangan kanan. Baca bismillah, kemudian makan dengan tangan kanan. Kemudian kata dia Nabi, wa'khudh mimma yalik. Ambil makanan yang paling dekat dengan kamu bila makanan tersebut dihidangkan. Contoh, yang jauh ayam panggang, yang dekat sambal belacan pojok ubi. Ambil sambal belacan dulu. Boleh tak kita melangkau nak ambil ayam panggang? Bukan hukumnya haram, tapi tak beradab. Ambil dulu yang dekat, kemudian baru yang jauh sedikit, baru yang jauh. Islam penuh dengan adab, penuh dengan peraturan. Bukan sekadar luaran, tapi menjaga perasaan orang lain dalam. Nah, coba kalau kita melangkah begitu, menjangkau yang jauh, pasal nafsu. Ni kalau aku tak ambil ni habis. Kalau tak aku capai dulu ayam bakar, ayam panggang ni, ayam golek ni, dibedal di uang yang dekat dulu. Ambil. Boleh tak? Hukumnya makruh. Pasal mungkin sahabat yang dekat tadi berhati tengok. Uang ni bersifat dengan tamak haloba, tak bergedan-gedan. Kan kita begitu, cuma mungkin kita tak zahirkan dengan lisan, tapi hati terkata, macamlah tak pernah jumpa ayam panggang, ayam bakar, sampai begitu sekali mengambil. Nah, ambil yang dekat, kata dia Nabi, baca basmalah, menggunakan tangan kanan, ambil yang dekat. Last sekali dalam hadis tu Nabi sebut, fa innal barakata tanzilu minal wasat. Pasal apa buat begitu? 3 perkara tadi. Kerana sesungguhnya barakah itu turun daripada atas tempat yang kamu ambil makanan yang paling hampir. Dan 2 perkara yang terdahulu kami mengikut kaifiat yang diajar oleh Nabi, baca basmalah, tangan kanan. Nah, bermaksud dalam hal makan tadi, kita berusaha sedaya upaya untuk mencontohi apa yang diajar oleh Nabi, langsung kita praktikalkan. Kita buktikan dengan amal perbuatan, mana-mana yang boleh kita buat, kita buat. Maaf, kalau kita tak boleh buat, apa boleh buat? Maka dalam hal itu, makan kita dianggap ibadah. Kemudian dalam hati kecil, kita makan ini kerana Allah, untuk kekuatan untuk beramal, beribadah kepadanya, untuk mengembangkan Islam di kalangan masyarakat mengikut kadar kemampuan. Cukup sekadar membetulkan tulang belakang. Bermaksud kalau boleh makan, berhenti sebelum kenyang. Barangkali bab yang seumpama ini sukar kita nak mempraktikalkan. Ya, kita selalunya berhenti makan setelah kenyang. Nak menunjukkan Islam mengajar kita mentakdib, mentarbiah nafsu. Pasal nafsu ni dia tidak pernah berkepuasan, berkecukupan, berkesudahan. Berakhirnya nafsu ni apabila kita meninggal, kita mati, kita wafat. Selama mana kamu hidup di permukaan bumi Allah, nafsu bersama dengan kamu hatta usia agak lanjut. Berapa umur? 80-an, 70-an. Coba ya maaf, contoh, kita kematian, mak ayah kita ada isteri 70, isteri dah meninggal, kita pun perhati tengok abah kita tak terurus makan minum pakaian kehidupan harian. Lalu kita pun tanya, bah, mak dah lama meninggal,
Ayah kita diam. Beginilah bah, kita adik-beradik ni, anak-anak pakat untuk cari pasangan hidup ke abah. Agak-agak abah nak ke tidak? Angguk dah abah ni. Okey bah, abah dah setuju. Soalan yang kedua bah, abah dah nak kan? Kita ni nak cari pasangan abah ni, nak cari yang muda ke yang tua? Cari yang muda. Subhanallah, abah kita dah 70-an. Kita tanya abah nak yang tua ke, yang sebaya semua ke, yang muda? Cari yang muda. Pasal apa jawapannya begitu? Kerana nafsu. Kerana nafsu ni tak mengenal usia, tak mengenal tua. Betul. Carilah yang muda. Kita pun tak gamak nak kata ke abah kita, abah nak buat apa? Abah yang muda bah. Abah bukannya larat, abah kan dah tua. Carilah yang sepadan. Alang kepalang, alasan. Alasan. Alang kepalang nak cari pasangan abah, biarlah cari yang muda. Kalau tua kok 2-3 hari, kalau innalillah tak ada arti. Tak ya tak tidak. Sebenarnya fokus tu nak yang muda. Carilah alasan bagi logik munasabah. Betul. Ini realiti dan hakikat. Nak cerita nafsu. Sebab itu di dalam Al-Quran, dalam surah Al-Ankabut, juzuk yang ke-21 ayat 69, ayat yang terakhir daripada surah Al-Ankabut, Allah akan berfirman, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bermujahadah di jalan kami, dia mentakdib, mentarbiah, melawan hawa nafsu ke arah kejahatan, kemungkaran, dosa dan maksiat, lanahdiyannahum subulana, nescaya kami akan beri hidayah, beri petunjuk ke jalan kami, ke jalan yang benar. Langsung di akhirnya Allah menyebut penyudah daripada ayat itu, wa innallaha lama'al muhsinin, sesungguhnya Allah bersama-sama dengan orang muhsin, orang yang baik. Ya, kita nak mendapat sesuatu kebaikan, sesuatu yang diredha oleh Allah, mujahadah terlebih dahulu. Dan orang yang bermujahadah termasuk kategori orang-orang yang baik di sisi Allah. Pasti berbahagia, beruntung, selamat dunia dan akhirat. Baik tuan-tuan, anak-anak yang kita kasih sekalian, dalam kehidupan seharian kita ni, yang perlu kita jaga, yang perlu kita mengambil perhatian dalam jasad kita ni, Nabi sebut ada seketul daging, kata dek Nabi. Bila seketul daging ni baik, maka baik seluruh panca indera yang lain. Tapi maaf, kalau seketul daging ini tidak baik, rosak binasa seluruh panca indera yang lain. Ala wahyal qalbu, ketahui olehmu, seketul daging itu adalah hati. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim bersumberkan daripada An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Bermaksud setiap individu muslim dan muslimah, tak kira dia tuakah, mudakah, kayakah, miskin, berpangkat atau sebaliknya, siapapun dirinya, al-qalbu, jaga hati. Pasal kalau baik hati ni mengarahkan seluruh panca indera yang lain, membuat ketaatan, ketundukan, kepatuhan kepada Allah, masyarakat juga tak bermasalah kalau hati kita baik. Nah, sebab itu cuba kita lihat dalam Quran, dalam surah Asy-Syu'ara juzuk yang ke-19. Ada di dalam Al-Quran satu surah namanya Asy-Syu'ara. Apa maksud Asy-Syu'ara? Para penyair-penyair. Bila kita lihat perbahasan para ulama, kita lihat dalam kitab-kitab sirah, di zaman hayatnya Nabi ada tukang penyair. Yang penyair-penyair ni yang mahir, yang bijak, yang pandai mengolah bahasa-bahasa indah. Ada yang mencerca, menghina, memperlekeh Nabi, ahli keluarga Nabi dan Islam yang dibawa oleh Nabi, kufar Quraisy. Ada di kalangan penyair-penyair sedemikian. Lalu ada di kalangan para sahabat Nabi yang balas. Kalau kamu menempelak, mencerca, menghina Nabi, ahli keluarga Nabi, Islam yang dibawa oleh Nabi, maaf, aku akan mempertahankan Nabi, ahli keluarga dan Islam.
yang ianya merupakan agama samawi, agama yang benar daripada langit, yang membawa kebaikan, kebahagiaan dunia akhirat, ada di kalangan para sahabat Nabi yang mempertahankan. Siapa di kalangan penyair-penyair Nabi, di kalangan para sahabat? Pertama, Hasan bin Sabit. Yang kedua, Abdullah bin Rawahah. Kemudian yang ketiga, Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhum ajmain. Mereka ni penyair-penyair yang membela, mempertahankan agama Allah. Dan mereka itu golongan Ansar, pribumi Madinah, daripada kabilah Khazraj. Baik, kita bukan nak bicara bab itu. Bila kita lihat dalam surah Asy-Syu'ara pada ayat yang ke-88 dan ayat yang ke-89, ada dua ayat. Ayat yang ke-88 Allah berfirman, yauma la yanfa'u malu wala banun. Pada hari itu tidak berfaedah, tidak bermanfaat harta benda dan anak pinak. Langsung penyudah ayat itu, ayat yang ke-89, illa man atallaha biqalbin salim, melainkan orang yang berhadapan dengan Allah membawa jiwa yang selamat. Ayat tersebut memberi keinsapan dan kesedaran kepada kita. Kita ni, maaf, besok di hari akhirat pasti kita akan bertemu dengan Allah di padang mahsyar. Ketika kita berhadapan dengan Allah, ketika itu, pada masa itu, Allah sebut yaumal la yanfa'u mal wala banun, tak ada faedah, tak ada manfaat harta benda, wang ringgit, kekayaan, kemewahan, kesenangan, termasuk anak pinak yang barangkali kamu megah, kamu banggakan, tak ada faedah. Ketika kita berdepan dengan Allah ketika itu, salah satu di antara dua. Harapan kita, ya Allah, sama ada engkau meredaiku atau memurkaiku. Apakah engkau menempatkan aku kesudahannya di syurgamu penuh dengan keperbaikan nikmat, atau sebaliknya neraka penuh dengan keperbaikan azab. Harapan kita satu je, redailah aku, kasihilah aku, sayangilah aku. Nah, sikap orang yang beriman, yang biqalbin salim, hati yang selamat sejahtera, ketika itu sangat bergembira menatap zat wajah Rabb penciptanya. Pasal dia merasa puas dengan kehidupannya yang Allah pinjamkan ketika berada di dunia dahulu, penuh dengan kebaikan, kebajikan, amal ibadah, amal saleh, mati dalam keadaan husnul khatimah, penuh dengan kegembiraan. Allah juga meredai, merahmati dan mengasihinya. Tapi maaf, orang kafir, munafik, fasik, zalim, yang seumpama dengannya orang-orang asing yang penuh dengan kejahatan, kemungkaran di dunia dahulu, bila berdepan dengan Allah, nakisu ru'usim, tunduk. Pasal apa tunduk? Pasal merasa aib. Berapa minit lagi? 4 minit lagi ya. 3 minit, 5 minit lagi ya. 4 minit lagi kita hentikan. Pasal apa mereka golongan kufar, munafik, fasik, zalim, asi, tunduk. Perhatikan dalam surah As-Sajdah, juzuk yang ke-21 ayat yang ke-12. Pasal apa mereka tunduk? Oh, pasal di alam arwah, alam yang pertama dahulu sebelum kita dihantar ke alam dunia, kita dah buat MOU dengan Allah. Cuma kita tak perasan, kita tak sedar, kita tidak dapat mengingati. Tapi hakikat realitinya sudah berlaku. Kita buat perjanjian ketika itu, bila Allah tanya kat kita, nanti bila aku ciptakan kamu di dunia, apabila kamu mukallaf, sudah balik atau balighah, kamu nak sembah siapa, kamu nak mentaati siapa? Kita jawab, hanya engkau ya Allah. Rupanya pindah alam kedua, alam kandungan ibu, belum lagi ditaklif, alam dunia, bermula daripada dia mukallaf, Islam, balik, berakal. Buat baik ada ganjaran pahala, buat jahat ada ganjaran dosa. Rupanya penuh dengan kederhakaan. Sebab itu dia merasa aib, malu, tunduk. Nah, kembali pada surah As-Sajdah tadi, pada ayat yang ke-12, walau tara idzil mujrimun
nakisu. Kalaulah sekiranya kamu melihat bagaimana orang-orang yang berdosa ketika itu, nakisu ru'usim 'inda rabbihim, dalam keadaan menundukkan kepala mereka, langsung kata Allah, angkat kepalamu. Orang yang berdosa berdepan dengan Allah, tunduk, merasa aib, malu. Lalu kata dia, angkat, lihat maq'adahu minan nar, tempat kamu dalam neraka, sesuai dengan amalan, dengan perbuatanmu, sesuai dengan keadilanku. Aku sekadar menyempurnakan keadilanku. Jahat dibalas dengan azab, baik dibalas dengan nikmat, sesuai dengan firman Allah Ta'ala dalam surah Fussilat juzuk yang ke-24 pada ayat yang ke-46, man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa 'alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil 'abidi. Barang siapa yang melakukan amal soleh, yakni amal kebaikan, kembali kepada dirinya. Barang siapa yang melakukan kejahatan, dia akan menerima azab. Dan Tuhanmu sekali-kali tidak pernah melakukan kezaliman ke atas mana-mana hambanya. Sesuai dengan keadilanku, aku sekadar menyempurnakan. Sesuai dengan perbuatan kamu, buat baik dibalas nikmat syurga, dibuat jahat aku balas dengan azab neraka. Ketika itu Allah kata, tengok tapak kamu dalam neraka. Bila dia tengok, subhanallah, masya Allah, rayuan rintihannya, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Ya Allah, kami telah melihat neraka-Mu benar, kami telah mendengar orang yang diazab dalam neraka-Mu adalah benar, memekik, menjerit, melolong, minta dikeluarkan. Farji'na na'mal salihan, boleh dah ya Allah kembalikan kami ke dunia kali yang kedua. Kali ini inna muqinun, kami yakin. Subhanallah, masya Allah wa tabarakallah. Rayuan rintihannya Tuhan layankah? Tidak. Nah, sebab itu al-qalbus salim, kata di Ibn Abbas radhiyallahu anhu sebenarnya dalam tafsir Al-Quranil Azim, atau lebih dikenali dengan tafsir Ibn Kathir. Beliau wafat tahun 774 Hijrah. Dalam tafsir Ibn Kathir menyebut al-qalbus salim, hati yang selamat, yang sejahtera, besok di hari akhirat yang bertemu dengan Allah, yang Allah memberi pembalasan yang baik, dia redha kepada Allah. Begitu juga Allah mengasihi dan menyayangi, menyelamatkan ia daripada azab nerakanya masa hidup di dunia. Ayyashhada an qal ayyuqal la ilaha illallah, mereka yang menyaksikan bahawa sesungguhnya tidak ada Tuhan melainkan Allah, beramal dengan kalimah la ilaha illallah hatta mati dengan kalimah tersebut, maka itulah dia qalbun salim. InsyaAllah kita sambung kuliah kita di masa-masa yang akan datang. Yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepadanya. Aqul qawli hadza wa astaghfirullah, wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.